Sarawak berjaya melakukan 160 tangkapan sepanjang minggu lepas dan merampas wang pertaruhan berjumlah RM39,350 dalam usaha untuk membenteras aktiviti perjudian. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah IPK Sarawak, SAC Dato' Dev Kumar, serbuan menyasarkan empat jenis perjudian iaitu loteri tanpa lesen, perjudian siber, berjudi di rumah dan tempat awam. Daripada 97 serbuan yang dilakukan, Kuching dan Betung mencatat jumlah tertinggi dengan masing-masing 10 dan 9 serbuan diikuti 22 daerah lain. Turut dirampas pelbagai perkakas perjudian termasuk slip judi dan mesin pencetak. Kesemua yang ditahan berumur antara 16 hingga 61 tahun. Kes disiasat di bawah Akta Rumah Perjudian Terbuka 1953.